Rakan-rakan sekalian, isu yang paling penting dalam pilihan raya umum ini adalah tentang marwah kita sebagai sebuah bangsa yang merdeka. Apa yang saya maksudkan di sini adalah paham ini Charles Yadahu Makmur, tapi sekarang sudah menjadi paham dahulu toksik. Kerana kilang sisa kilang yang proses nadi bumi rare earth itu tidak dapat dibina di Australia, sedangkan saiznya sebesar benua Eropah. Kerana itu terlalu bahaya untuk orang Australia. Jadi kilang itu terpaksa dibawa beribu-ribu kilometer jauhnya sampai ke pelabuhan Kuantan. Ia akan dibina di bumi tahan ini. Kenapa? Apakah yang bahaya untuk orang Maksale itu selamat untuk orang Malaysia? Apakah ini kita ini Superman? Kalau anak Australia itu tidak harus dilahirkan dengan kecacatan, apakah anak Malaysia harus? Ini soalan marah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya datang dari negeri Perak dan saya sangat kagum dengan Pahang. Kerana Pahang mempunyai pahlawan-pahlawan seperti Dato' Bahaman, Tok Gajah, Mat Kilau dan seumpamanya. Dalam kurun ke-19, pejuang-pejuang kita ini menentang orang British berhabis-habisan. Kita semua tahu legenda Mat Kilau yang muncul ini akhirnya pada tahun 1970. Beliau berjuang sepanjang umurnya enggan menunduk kepada kuasa asing. Negara kita seharusnya sudah merdeka pada tahun 1957 dan 1963 untuk Sabahan Sarawak. Tetapi akalkan makna kemerdekaannya kalau nyawa kita ini tidak bernilai berbanding dengan nyawa orang asing. Apa maknanya kita halau penjajah British, kemudian kita membuka pintu, menjemput orang Australia, membuangkan sisa di bumi kita? Apakah kita ini bangsa yang tak hina? Tuan-tuan dan puan-puan, apakah rakyat Malaysia ini bangsa yang tak hina? Kalau tidak, kita kena pastikan sampaikan satu pesanan yang cukup jelas kepada semua bisnes asing bahawa Malaysia ini bukan tong sampah. Kita bukan haiwan kurap. Kalau apa yang tidak selamat untuk orang asing, tidak akan selamat untuk kita juga. Ini bukan saja satu perkara yang jauh di Kuantan. Setakat dekat Rau itu, kita nampak penambangan emas yang gunakan cyanide. Cyanide ini telah pun diharamkan di banyak negara. Dan yang dibenarkan Malaysia, alasan kerajaan kita adalah kita ada piawaiannya. Dan selagi kita belum sampai piawaian 10 parts per million itu, maka ia agak selamat. Sebenarnya belum sampai. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, tahu tak yang bila kita mengukur pencemaran, apakah piawaian
sangat di kota raya New York. Piawaiannya 0.33. Piawaian di laut 10. Kita berkata tentang sekarang 300 kali perbezaan piawaian keselamatan. Tuan-tuan dan puan-puan, mengapa kita menganggap rakyat kita ini tidak bernilai, tidak bermaruah? Apakah makna kemerdekaan kalau bukanlah untuk kita berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan bangsa-bangsa yang lain? Tuan-tuan dan puan-puan, saya mencuba tuan-tuan dan puan-puan mempertimbangkan isu marah ini dalam pilihan raya yang akan datang. Kalau kita rasa ini sesuatu yang boleh kita ambil secara ringan saja, kita sebenarnya menjemput lebih ramai lagi syarikat asing untuk membangunkan sistem mereka di negara kita, untuk melaksanakan industri yang mencemar di negara kita. Kerana kita tidak rasa. Dan kita harus lihat, ini yang saya belajar daripada sejarah Islam, daripada dulu cikgu saya. Dia kata, manusia kita ini adalah khalifah untuk menjaga bumi ini. Betul tak? Betul. Apakah kita boleh menyatakan negara ini sebuah negara Muslim yang menilaikan Islam kalau kita mencenayakan, menjahanamkan bumi kita? Kita harus menolak propaganda bahawa kesemua ini dibawa, oh kerana orang Cina ini tak nak Kuantan berjaya kerana mereka nak melindungi industri pencemar di China. Kita kena menolak fitnah dan kebohongan yang bersifatkan asabiah ini. Ini bukan nilai yang kita harus mendukung. Kita harus balik kepada pengkalan jalan. Kita harus balik kepada asal. Kita harus menegakkan semangat Mat Kilau. Dan di saudara Wong Tak Lah yang mendukung semangat Mat Kilau ini. Tuan-tuan dan puan-puan, saya menyeru tuan-tuan dan puan-puan menegakkan marwah kita sebagai rakyat Malaysia. Menegakkan marwah kita sebagai bangsa yang seharusnya menjadi pewaris semangat perjuangan Mat Kilau. Saya akan teruskan secara ringkas dalam bahasa Cina. Kawai tong bao da jia wan shang hao. Wan shang hao da xue de zui zhong yao de yi ge ke qi, shi wo men yao jue ding zhe ge guo jia dao di you mei you chun yan. Wo men du li dao di you mei you yi yi. Kawai, Ao zhou de bian ji you zheng ge ou zhou na me da. 有一大片广阔无际的沙漠，这样大的国家找不到一个地方来建稀土厂，因为澳洲人觉得风险太高了，要做得好成本太高了，所以把它搬过来关丹。那表示什么？那表示说对澳洲人危险的东西对马来西亚人就安全吗？那表示说我们的命特别贱吗？那表示说别的国家不能够做垃圾场，我们就应该做垃圾场吗？各位，不要说远在关丹，我们看一下劳务。劳务用三埃采金，三埃采金的结果是非常危险的。大家不用去太远，去劳务大家就知道，他们今天都饱受皮肤病的折磨。但是更严重的后果可能导致他们丧失性命，所以在很多国家三埃采金是完全被禁止的。那为什么我们允许？因为我们的人命也同样的贱。卫生
我们的廖仲来部长先生，在卫生部在劳务有在衡量空气污染，他说到现在为止都在安全范围以内，安全范围是多少？ 是百万分之一百 10 ppm， 但是这个是怎么样的标准？这是在外国的公司标准，在纽约市，在美国的纽约市，安全标准是多少？安全标准是百万至0.33，换句话说，劳务的标准。 是美国纽约市的300倍，在美国纽约市，一旦到达0.33，你就觉得危险。在劳务，你要300倍后才叫危险。你以为劳务人是超人，还是劳务人是贱人？各位，我们在大选里面要决定的东西非常多。 但是最关键的一个是我们要问，这个国家要往哪里走？为什么一个国家的政府会这样糟蹋自己的人民？关单的这个垃圾场，你说因为我们国家穷，要做垃圾场，那至少澳洲的那公司应该给我们很多钱赚。我们的结果是什么？我们政府给了他12年的免税期，简单简单点，我们今天连做垃圾场。 的尊严都没有，这个国家50年不曾换过政府，这一次是最接近的一次。我希望大家不要错过这个机会。我非常抱歉，我刚刚动了手术，我不能够讲太久。我希望我们每个人。 都能够把子弟换回来投票，让这个国家有一个更好的将来。伊利加利拉，哇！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 
Biar kita bukti Malaysia ini bukan tong sampah. Rakyat Malaysia ini bukan bangsa yang terhina. Sekian, terima kasih.